Assalamualaikum viewers, apa khabar? Hari ni kita nak buat cream cheese marble cake. Okay, let's start. Mula-mula kita masukkan 250 gram mentega. Kemudian masukkan 1,5 cawan gula caster. Seterusnya, putarkan kedua-dua bahan ini dengan menggunakan kelajuan yang rendah. Pastikan mentega adalah pada suhu bilik supaya mudah untuk sebati. Dengan menggunakan spatula plastik, sentiasa scrape bahagian tepi mangkuk adunan ini. Apabila adunan kelihatan gebu dan kembang, naikkan kelajuan kepada maksimum dan masukkan 250 gram room temperature cream cheese dan sambung putar sehingga kembang. Setelah adunan menjadi gebu, kembang dan menjadi warna pucat, bolehlah kita masukkan 4 biji telur yang perlu dimasuk sebiji demi sebiji. Scrapekan lagi sekali bahagian tepi mangkuk adunan ini supaya tiada bahan-bahan yang melekat dan semuanya dapat dipukul dengan rata dan gebu. Seterusnya, sekarang kita boleh masukkan esen vanila. Kita perlukan anggaran 3 sudu kecil esen vanila ini. Setelah semua bahan dipukul sebati, sekarang bolehlah kita off mixer ini dan dimasukkan bahan-bahan keringnya. Masukkan 2 cawan setengah tepung gandum. Kita ayatkan separuh dulu. Kemudian 4 sudu teh baking powder. Ayatkan semua bahan-bahan, direct terus ke dalam bahan mentega dan juga cheese tadi. Dengan menggunakan spatula, campurkan tepung ke dalam adunan dengan menggunakan teknik kaut balik. Lakukan secara perlahan dan lembut supaya semua tepung dapat digaulkan secara sebati ke dalam adunan ini. Jangan overmix ya. Beginilah rupa adunan kita setelah dicampurkan dengan tepung tadi. Ianya kelihatan agak thick dan inilah konsistensi yang kita inginkan. Seterusnya, bahagikan adunan kepada 2 bahagian. Satu bahagian dibiarkan berwarna asal dan satu bahagian lagi akan kita campurkan dengan coklat. Campurkan 4 sudu besar serbuk koko. Serbuk koko ini perlulah diayak untuk mengelakkan sebarang ketulan. Dengan menggunakan senduk ataupun spatula, gaulkan adunan ini menjadi rata dan sebati. Seterusnya, kita sediakan acuan. Saya gunakan Bundt Pan yang bersaiz 9 inci. Tuangkan sedikit minyak masak ke dalam acuan. Dengan menggunakan berus, ratakan minyak di sekeliling loyang dan di semua lekuk-lekuk. Ini untuk memastikan kek senang dikeluarkan apabila telah masak nanti. Seterusnya, masukkan 2 sudu tepung gandum ke dalam acuan dan ratakan ke sekeliling loyang ini. Inilah rupa loyang setelah diratakan tepung di sekelilingnya. Proses ini amat penting untuk mengeluarkan kek nanti. Sekarang, bolehlah mula kita masukkan adunan. Kita akan masukkan adunan secara selang-seli. Mula-mula kita masukkan yang putih dahulu. Kemudian diikuti dengan adunan yang berwarna coklat pula. Akhir sekali, lorekkan adunan dengan menggunakan chopstick.
Masukkan kek ke dalam oven di rak yang tengah. Oven ini telah pun di preheat selama 20 minit pada suhu 150 darjah Celsius. Setkan suhu kepada 175 darjah Celsius dan masak kek selama 45 minit. Set suhu mengikut oven masing-masing. Setelah 45 minit, kita perlu cek sama ada kek telah masak ataupun belum. Cucukkan hujung lidi. Jika ia keluar bersih seperti ini, maksudnya kek telah masak. Keluarkan kek dari oven dan sejukkan di dalam loyang ini selama 15 minit. Setelah itu, keluarkan kek dari acuan dan biarkan kek untuk sejuk secara sepenuhnya di suhu bilik. Setelah kek sejuk, bolehlah kita mengikis tumpukan-tumpukan tepung yang berada di permukaan kek dengan menggunakan pisau. Akhir sekali, hiaskan dengan icing sugar. Okey guys, cream cheese marble cake kita dah siap. Saya harap anda akan cuba resipi ini. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe channel kami. Bye-bye.